Okey, Assalamualaikum. So sekarang saya berada di Petaling Jaya, dekat JDS Garage. Dia specialize in rotary punya engine lah. So problem dengan saya punya kereta, dia susah nak start, especially bila cold condition. Nanti saya akan share dia punya video tu. Lepas tu bila hot condition pun dia mengambil masa sedikit. So sekarang kita kena tengah check lah sama ada bateri ke, spark plug ke, coil ke, starter ke. Okay, sambil-sambil tu nak buat compression test lah. Nak tengok macam mana. Ok đây. Số xe ở bên này. Ok. Hỏi gì là lẻ. À. Đây. Okay, so selepas check up memang ternampaklah ada spark plug yang tak berapa sihat. Lepas tu sambil-sambil tu dah buat compression test. Satu rotor ok, satu rotor lagi macam tak berapa stable lah sikit. So Asyong pun dia bagi tahu pakai dulu. Kira tak perlu fikir pasal rebuild lagi. Kalau betul-betul teruk baru fikir untuk salin enjin ataupun rebuild lah. So kita tengok lah macam mana. Sebab tadi saya cuba start ok je. Kita tengok macam mana lepas ni.